Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Ala umur dunia wa din. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaih wa natawakkalu alaih. Wa na'uz bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudhillalah wa huwal muhtad. وما يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هاديا له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزهرنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sadaqallahu alazim wa qala nabiyuna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunyal islam 'ala khamsin syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Salah wa ita izaka wa hajjil bait wa sawmi ramadhan aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat sekalian rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba. Pertama-tamanya mari sama-sama kita ambil sedikit kesempatan diberikan Allah SWT kepada kita pada tengah hari ini untuk sama-sama kita memanjatkan pujian syukur kehadiratnya. Ya, kita telah sama-sama menunaikan solat pada zuhur jemaah dan sedikit masa yang masih berbaki, ya, kita pergunakan untuk sama-sama berada dalam majlis ilmu ini yang merupakan satu taman dari taman-taman syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setiap hari Selasa dan Khamis kita akan membincangkan isi kandungan kitab Fiqhul Haji jilid 2. Kan yang memang kita membincangkan tentang kitab yang terakhir di dalam ya kitab Fiqhul Haji jilid 2 ini, iaitu berkaitan dengan Kitabul Hajj yang berkaitan dengan ibadah haji dan umrah, ya, pada bab amalan-amalan haji dan umrah. Kita sampai kepada muka surat 394, iaitu rukun haji. Sekarang anda telah mengetahui bahawa rukun-rukun sesuatu ialah bahagian-bahagian asasi yang terbina atas sesuatu perkara. Oleh itu rukun-rukun haji ialah amalan-amalan yang apabila diabaikan salah satu daripadanya, maka hajinya batal dan dia tidak boleh menampungnya dengan kafarah ataupun fidyah. Terdapat lima perkara yang menjadi rukun haji. Pertama, ihram. Anda telah mengetahui bahawa ihram bermaksud niat memulakan penunaian haji. Kami telah jelaskan tentang kaifiat, adab dan syaratnya. Sebagaimana niat merupakan rukun asasi bagi sembahyang, maka niat ihram di sini merupakan rukun utama yang hakiki bagi haji. Jadi kita telah bincang dalam kuliah-kuliah yang lalu. Yang kedua, wukuf di Arafah. Ini berdasarkan hadis sahih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hajju Arafah, man jaa lailata jam'in qabla tulu'il fajri faqad adraka al-hajj." Maka qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mafhumnya haji ialah wukuf di Arafah. Siapa yang datang pada malam manusia berhimpun sebelum terbit fajar, maka dia telah mendapat haji. Hadis riwayat Abu Daud dan lain-lain. Maksud hadis ini ialah wukuf di Arafah merupakan amalan haji yang paling penting, sehingga seolah-olah haji itu hanyalah wukuf di Arafah. Arafah ialah nama bukit yang menganjur ke Mina. Ia terletak 25 km ke tenggara Mekah. Jadi kalau dalam peta tu kita tengok ke sebelah arah timur tu, Arafah tu duduk hujung. Mekah, Mina, Muzdalifah, Arafah. Tu dia. Maknanya seolah-olah kita pergi ujung tu, kemudian kita akan mematah balik. Cantik. Susunannya tu Allah SWT aturkan.
Syarat-syarat wukuf secara ringkas ialah pertama, wukuf di Arafah nak dilakukan pada mana-mana bahagian masa bermula dari Zuhur hari ke-9 Zulhijjah hingga ke Fajar hari An-Nahr, iaitu hari 10 Hijrah. Ini bermaksud kalau wukuf dilakukan di Arafah sebelum atau selepas itu, maka haji tidak diperkirakan. Cukuplah dihadir pada waktu yang ditetapkan untuk wukuf walaupun sesaat, sama ada pada waktu siang ataupun malam. Tetapi yang lebih afdal ialah menggabungkan satu bahagian siang dengan satu bahagian malam. Jadi sebab apa? Sebab itulah kalau kita lihat jemaah haji bergerak pada 8, pada siang 8 Zulhijjah. Kerana nak berada di, nak ambil yang paling baik itu, berada di Arafah pada malam 9 Zulhijjah sampai ke penghujung siang 9 Zulhijjah. Bila dah masuk maghrib 10 Zulhijjah, barulah jemaah haji ini bergerak ke Muzdalifah, seterusnya ke Mina. Wallahu'alam. Sekiranya dia beredar dari Arafah sebelum tenggelam matahari, dia disunatkan membayar dam. Ini tidak wajib. Ini kerana tindakannya itu ini keluar awal bertentangan dengan perbuatan Rasulullah SAW. Ya. Tapi biasanya macam itulah. Kalau kita tengok mana-mana pun, pergerakan meninggalkan Arafah itu akan berlaku selepas tenggelamnya matahari. 9 habis 9, masuk 10, masuk hari raya. Malam raya tu barulah waktu tu pergerakan bermula. Yang kedua, wukuf dilakukan di mana-mana tempat dalam kawasan Arafah. Ini berdasarkan hadis sahih, ma huna waqaftu wa Arafatu kulluha mauqifun. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, maksudnya di sini aku berwukuf dan Arafah keseluruhannya adalah tempat wukuf. Hadis riwayat Muslim. Jadi yang mana yang dikatakan Arafah ada sempadannya. Ada border dia. Kerajaan Saudi menyediakan papan-papan tanda. Yang mana kawasan itu adalah kawasan Arafah. Wukuf yang dilakukan di Urnah adalah tidak memadai. Urnah ialah suatu tempat yang bersetetang dengan sempadan Arafah. Dia dapat betul-betul saya dipacakkan menjadi tanda sempadan antaranya dengan Arafah. Itu dia. Jadi memang ada. Kalau sekarang ni sembok-sembok lah. Kalau kita belum pun nak pergi ke sana, sama ada mengerjakan ibadah haji ataupun umrah, boleh lihat di Google lah gambar. Ada Google tu tulis Arafah, gambar banyak. Ada peta sekali. Tulis peta Arafah. Jadi kita dapat lah tengok dia punya sempadan tu macam mana kan. Wallahu'alam. Sembahyang maghrib dan isyak adalah dilakukan secara jamak. Takhir di Muzdalifah iaitu dalam perjalanan pulang ke Mina. Ini dilakukan kerana mengikuti perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan baginda telah menyuruh melakukannya dalam hadis yang disepakati sahihnya. Jadi waktu kita mengutip batu-batu di Muzdalifah dan kita bermalam seketika tu, waktu itulah lakukan solat maghrib dan isyak secara jamak takhir. Kan ikut perbuatan Nabi. Tapi ini pun bergantung kepada mutawif. Jadi kita boleh rujuk kepada mutawif tabung haji untuk mendapatkan lebih pencerahan bagaimanakah yang sewajarnya. Tapi apa yang kita huraikan ialah mengikut apa yang ada dalam kitab ni lah. Wallahualam. Ketiga, tawaf ifadah. Tawaf ifadah ni tawaf haji. Ini berdasarkan kejelasan firman Allah SWT, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wal yatawafu bil baitil atiq sadaqal azim. Maksudnya, dan naklah mereka tawaf akan Baitullah, ini Kaabah yang tu sejarahnya itu. Hadis surah Al-Hajj ayat 29. Juga berdasarkan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Jabir yang diriwayatkan oleh Muslim, tawaf jadi sah bila menepati syarat-syarat berikut. Syarat-syarat tersebut kita ringkaskan sebagai berikut. Pertama, memenuhi syarat sah sembahyang seperti niat suci daripada hadas besar dan kecil, suci daripada najis ibadan, pakaian dan tempat tawaf, dan menutup aurat seperti berdasarkan hadis riwayat Imam At-Tirmizi dan Ad-Darqutni daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda baginda, at-tawafu salatun illa anna Allah taala ahalla fihi al-kalam, faman takallama fala yatakallamu illa bi khair. Ya, atau kama qala sadaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tawaf adalah jenis seperti sembahyang kecuali Allah SWT menghalalkan bercakap padanya. Siapa yang bercakap, janganlah dia bercakap kecuali yang baik sahaja. Jadi waktu tawaf tu beza, kita boleh bercakap. Tetapi
ketika tawaf tu eloklah kita berzikir, eh. Ya, terutamanya pada tempat-tempat yang sesuai lah. Mana daripada rukun Yamani sampai ke, contohnya sampai ke Hajar Aswad tu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tu zikirlah. Tapi boleh bercakap, ya. Yeah. Nampak anak kita dah terjauh sikit, tarik dia. Aman, mai sini. Panggil dia, "Man, mai sini." Boleh, eh. Dalam tawaf boleh, dalam solat boleh. Sembahyang nampak budak lari, kenapa lari tu? Habis batal lah sembahyang kita. Tapi dalam tawaf tidak batal, eh. Itu beza dia kata Nabi SAW. Yang lain semua sama macam solat lah. Kalau kita tak beruduk, tawaf itu tidak sah. Tidak sah. Dan kalau beruduk, misalnya kata tiba-tiba perahan. Maka kita kena beruduk lah, beruduk sambung balik tawaf daripada pusingan yang kita yang terbenti tu. Kalau kata contoh pusingan kedua, kita mula pusingan kedua. Setakat itu tak payah nak ulang-ulang balik, eh. Wallahu alam. Itulah, eh. Baik. Yang kedua, tidak masukkan mana-mana anggota tubuh badan ketika tawaf ke dalam sebelah Kaabah. Oleh itu dia naklah tawaf di luar Hijr Ismail, kawasan di sebelah dinding utara Kaabah yang dibataskan dengan dinding yang rendah berbentuk separuh bulatan. Ini kerana Hijr Ismail berada dalam kawasan Kaabah. Oleh itu tidak boleh tawaf di dalamnya. Jadi kita tawaf tu di dalam kawasan yang menjadi laluan tawaf, eh. Hijr Ismail tu adalah sebenarnya, walaupun dia bukan sebahagian daripada Kaabah, tapi dia adalah sebahagian daripada kawasan Kaabah, mana tak boleh kita bertawaf di dalam Hijr Ismail, eh. Wallahu a'lam. Yang ketiga, menjadikan Kaabah berada di sebelah kiri kisah suatu tawaf yang berada di Hajar Aswad. Sekiranya dimulakan sebelah Hajar Aswad, tawafnya tidak dikira sehinggalah dia sampai di kawasannya. Ini kerana mengikuti perbuatan Nabi SAW dalam hadis yang sahih, eh. Maksudnya waktu tawaf tu, dah bahu kita ni sebelah kiri, eh. Ni Kaabah, kita sini. Jadi dia pusing. Dan bahu ni tak boleh bergerak. Kalau kita bergerak ke sana je, batal tawaf. Tu nak jaga. Ya, jadi kita kena pastikan bahu kita sentiasa berada di sebelah kanan Kaabah. Kita berada di sebelah kanan Kaabah. Kaabah tu duduk belah kita. Wallahu alam, itu nanti akan diterangkan secara praktikalnya dalam kursus-kursus haji dan umrah, eh. Ataupun dalam Google, dalam YouTube pun ada. Kita boleh buka YouTube kursus haji ataupun kaifiat tawaf. Dia tunjuk, tengok macam mana cara. Jadi kita akan dapat gambaran yang lebih jelas. Yang keempat, menyempurnakan tawaf sebanyak 7 pusingan ataupun 7 kali tawaf. Dengan itu sempurna lakukan tawaf dan semuanya ini dianggap sebagai satu tawaf, eh. Jadi mesti cukup 7 pusingan. Itu kalau dalam buku panduan ibadah haji dan umrah tu, tawaf pertama sampai ketujuh tu lain-lain bacaannya. Kenapa? Supaya kita tahu berapa kali kita telah bertawaf. Wallahu a'lam. Inilah syarat-syarat tawaf. Di samping itu terdapat syarat sunat dan adat-adat yang akan kami sebutkan nanti, insya-Allah, eh. Jadi akan ada nanti sedikit perbincangan lanjut berkenaan dengan tawaf ini, eh. Yang keempat, sa'i antara Safa dan Marwah. Safa dan Marwah adalah dua buah bukit kecil dekat Baitullah. Maksud sa'i antara kedua-duanya ialah berjalan dari Safa ke Marwah kemudian balik semula sebanyak 7 kali, dan dari Safa ke Marwah sekali, dan dari Marwah ke Safa sekali. Begitulah seterusnya. Jadi kita mula daripada bukit Safa, eh. Safa Marwah sekali, Marwah Safa, Marwah ke Safa dua, ya, yeah. Safa ke Marwah 3, Marwah ke Safa 4, Safa ke Marwah 5, Marwah ke Safa 6, Safa ke Marwah 7. Jadi kita akan berhenti, akan tamat sa'i kita di Bukit Marwah, eh. Jangan sesengah orang dia buat, dia kira Safa Marwah, Marwah Safa sekali, tak mampu, eh. 14 kali. Stamina dia tinggi, tak apa. Tapi dia silap lah. Sebab yang sepatutnya hanya 7 pergerakan sahaja. 7 kali pergerakan saja, 7 kali perjalanan saja. Dan perjalanan tu boleh berhenti-henti, kan? Kalau kita tak larat, berhenti lah kejap dekat Bukit Marwah tu, relax, kan sambung balik.
sebab kita berulang alik. Dia berbeza dengan tawaf, berbeza wallahu alam. Dalil rukun ini ialah baginda sallallahu alaihi wasallam menghadap kiblat suatu sa'i dan bersabda, ya ayuhan nas, ya ayuhan nas us'u. Aku kama qala sallallahu alaihi wasallam, wahai manusia, bersailah kamu semua. Hadis Jabir diriwayatkan oleh Muslim tentang kafet Nabi, haji Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan di dalamnya. Kemudian baginda keluar dari pintu ini babu salam, pergi ke Safa. Kemudian dekat dengan Safa baginda membaca firman Allah SWT yang bermaksud, sesungguhnya Safa dan Marwah itu adalah sebagian dari syiar agama Allah. Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Astagfirullahalazim. Mulakan dengan apa yang Allah mulakan dengannya. Baginda naik ke atas Safa sehingga nampak Baitullah. Syarat-syarat sa'i secara ringkas ialah, pertama nak lakukan selepas tawaf sama ada tawaf qudum yang sunat dilakukan oleh jemaah haji sebaik sahaja sampai di Mekah ataupun selepas tawaf ifadah atau tawaf rukun. Ini berdasarkan perbuatan Rasulullah SAW menunjukkan perkara ini. Jadi kalau tawaf qudum pun, tawaf qudum tu tawaf selamat datang, yang itu kita akan bincang nanti, ataupun tawaf rukun, tawaf ifadah tu, jadi sebaik-baiknya habis tawaf kita bersa'i. Yang kedua nak lakukan sebanyak 7 pusingan bermula di Safa dan berakhir di Marwah. Kalau tawaf sunat macam mana, perlu sa'i ke tak? Tak perlu. Tawaf sunat tak perlu sa'i, dua saja, iaitu tawaf qudum dan juga tawaf haji tadi, tawaf rukun. Tawaf ifadah tu tawaf rukun, maknanya tawaf haji ataupun tawaf umrah akan diikuti berikutnya oleh sa'i. Kalau tawaf sunat tak payah, tak perlu. Wallahu a'lam. Hendaklah lakukan sebanyak 7 pusingan bermula di Safa dan berakhir di Marwah. Satu perjalanan antara keduanya dikira sebagai satu pusingan. Itu yang sepatutnya. Tapi ada setengah-setengah tersilap dia buatnya. Okay, Safa Marwah, Marwah Safa satu perjalanan. Letih. Ya. Habis-habis mencungam. Kenapa? Letih ustaz jalan sa'i. Macam mana cara? Tak apa, lebih kurang. Nak kata jauh sangat. Kalau daripada sini, daripada surau ni sampai dekat Little India tu lah. Itulah jauh dia. Daripada sini sampai Little India tu. Street. Tak jauh . Tak jauh, tapi jangan cakap besar. Dekat je saya. Jangan. Oh, tak lah. Bagi cash . Mencungap-cungap penyudahnya ambil pusing kuda. Jalan-jalan. Tak larat kita berhenti. Tak larat kita berhenti. Dah okey, sambung balik. Wallahu'alam. Dalam menghabiskan semua jarak perjalanan atau Safa dan Marwah, sekiranya tidak sampai ini ke Safa atau Marwah, walaupun satu jengkal ataupun kurang, maka pusingan itu tidak sah. Maka itu dia hendaklah menyentuhkan tapak kakinya ke dinding Safa, kemudian berjalan semula ke Marwah. Bila sampai di Marwah, dia hendaklah menyentuhkan ujung-ujung kaki, jari kaki ke dinding Marwah, dan begitulah seterusnya. Dia ada kat bukit tu, dia ada tak ada papan tanda. Tapi kawasan tu sudah dibuatkan dinding kaca. Sebab setengah orang yang dalam bahasa orang utara ni berak tepi panjat bukit tu, duduk bertengik kat situ pula, jadi macam monyet. Pihak pentadbir masjid membuat dinding kaca. Jadi kita sampai ke ujung tu dinding kaca pun cukup lah. Yang penting sampai di ujung dinding kaca tu, kemudian kita melambai ke Mekah, bismillah, Allah Akbar, kita pun jalan balik. Kalau kita berdaya, jalan balik lah. Kalau tak, kita relax lah kejap. Tapi bismillah, Allah Akbar, kita buat lah. Kita relax je, minum air. Boleh? Tak ada masalah. Minum air, relax, duduk. Kalau buat handphone, tengok WhatsApp. Lepas tu kan kalau dah okey, kita dah dapat balik angin, kita jalan lah balik. Wallahu'alam. Baik. Yang keempat, hendaklah 7 pusingan itu lakukan berturut-turut. Sekiranya dipisahkan antara pusingan tersebut dalam tempoh yang lama, pada adat kebiasaan dia wajib menulakan sa'i yang baru. Ini dia. Maksud yang dikatakan adat kebiasaan tu lama tu sampai setengah jam, satu jam. Kalau kita berehat 5 minit, itu bukan masuk dalam benda ni. 5 minit kita nak ambil angin. Kita ni tak berdaya, umur dah 40 lebih 50. Rehat kejap lah. Ambil angin, minum air kejap. Agak-agak dah okey. Macam tanya orang sebelah, macam mana jalan? Okey, boleh? Okey, jalan kan? Jangan ikut anak budak-budak. Anak-anak kita ni laju.
kan, macam macam kita lah pergi panjat Jabal An-Nur, Bukit Jabal An-Nur tu kan. Ha, kita menongkat-nongkat naik ke atas tu, anak kita kat atas tu dah panggil lah, abah dia kat atas tu dah panggil lah, laju dia pergi. Kita jangan ikut budak-budak. Jadi kalau bersa'i, maksud di sini ialah duduk relax, minum teh, boleh sembang, boleh boleh bincang lagi semua sampai setengah jam. Atau memanglah kena mula balik sa'i yang baru. Maksud dia tempoh yang lama pada ada kebiasaan tu maksud dia. Ha, kalau 5 minit tak ada masalah. Dia macam-macam kita kata apa? Apa nama tu, time break lah. Ha. Ha? Time out, ha, macam main bola keranjang tu kan. Time out and 30 second time out. Ha, kejap aja. 30 saat start main bola keranjang ni. Ha, itu macam tu lah lebih kurang. Ha, itu tak ada masalah. Tapi kalau kita butuh setengah jam, ha, tu memang tak berdaya. Ha, jadi kita kena sambung, sambung semula. Kena mula start daripada bukit. Pernah patah balik. Kalau kita berhenti di Maruah tu lama sangat, kita kena patah balik ke bukit Safa untuk buat sa'i yang baru. Eh? Wallahualam. Ha, jadi penjelasan yang lebih lanjut kita boleh dapatkan daripada mutawif-mutawif kita lah, guru-guru pengajian haji dan umrah kita dalam khusus-khusus yang diadakan. Yang kelima, bercukur. Ia mencukupi, mencakupi semua tindakan yang dinamakan sebagai menggunting rambut. Dengan ini, menggunting tiga helai rambut atau lebih termasuk dalam pengertian ini. Ia juga bermaksud mencukur ke semua rambut yang dibotak dan juga bergunting, walau bagaimana banyak dan caranya. Bercukur merupakan rukun mengikut pendapat yang sahih dalam mazhab Imam Syafi'i. Dalilnya ialah perbuatan Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dan yang selainnya. Last kali untuk tahlul lah, cukur tadi tu. Ya, sama ada kita gunting tiga, sekongkuan tiga helai rambut ataupun bercukur kan. Kalau lelaki perempuan dia memanglah dia dah pakai tudung, kita kena keluarlah. Keluarkan tu kita gunting sam. Kalau lelaki tak ada masalah. Ya, lelaki kita gunting banyak mana pun tak apa. Rambut tu zahir kan. Ha, ya. Jadi ya, kalau kita kita rasa nak ada lagi perancangan nak buat banyak umrah dan sebagainya, kita janganlah bercukur. Nak kalau kita bercukur, bercukur yang last sekali. Tawaf sa'i yang last kali kita buat tu, kita cukur lah. Kalau kita buat umrah, misalnya kita kan umrah sunat yang akhir kita buat sebelum kita meninggalkan kota Mekah, yang itulah kita cukur. Kita pulang kan. Ada setengah-setengah tu lepas tawaf sa'i yang wajib tu, dia dah cukur lah. Dia gunting kat Bukit Marwah tu, dia gunting sikit. Lepas tu dia pergi kedai kat luar masjid, ada kedai-kedai gunting di tepi-tepi tu. Kata nak cukur, kata kam ni 10 rial 10 rial kata. Itu pun ulu kepala kat dia. Kalau nak cukur sekali yang di bawah-bawah ni, janggut misalnya semua, tambah lagi 5 rial. Awak pun tahu. Masa tu tak tahu, masa ni baru tahu. Orang kemudian pergilah beritahu, boleh Ustaz. Kalau Ustaz nak cukur misalnya dengan janggut pun semua, boleh kata. Buat tambah 5 rial kata. Jadi 15. Awak masa tu tak tahu. Awak tahu, kata dia, dia kata ni cukur sendiri je. Orang cakap lah, kita pun tak apa lah. Orang ni bawah, bawah ni dah macam bulu beruang lah. Kan? Pasal dah beberapa hari tak cukur kan. Jadi cukur atas. Itu dia. Wallahualam. Syarat-syarat bercukur ialah tidak mendahului waktunya. Waktunya ialah selepas pertengahan malam hari An-Nahr 10 Zulhijjah. Sekiranya dia bercukur sebelum itu, dia berdosa dan wajib membayar fidyah. Maksud sini ialah selepas kita melontar di Jamrah Aqabah. Itu maksud dia. Lepas menonton Jamrah Aqabah, itu baru kita boleh bertahalul, boleh bercukur, boleh mengunting. Itu namanya tahalul, tahalul awal. Lepas tu kita dah boleh tanggalkan ihram dan boleh buat semua perkara larangan dalam ihram, melainkan tiga, iaitu bernikah, mukadimah persetubuhan dan persetubuhan itu sendiri. Tiga ni tak boleh. Yang lain semua boleh. Pakai baju berjahit boleh, pakai spender boleh, dia pakai sabun wangi boleh, pakai wawangian boleh, tak ada masalah. Dan lain-lain larangan ihram yang kita dah bincang sebelum ni. Tapi kalau kita bercukur sebelum itu, tu yang disebut tadi, kena bayar fidyah. Yang kedua, biarkan rambut yang dicukur atau digunting tiap kurang daripada 3 helai menurut pendapat yang sahih berdasarkan firman Allah SWT tentang orang-orang beriman, muhalliqina ru'usakum wa muqassirin, sallallahu alaihi wasallam. Mafhum yang keadaan kepala yang bercukur dan bergunting di tahalul umrah, surah Al-Fath ayat 27. Kepala adalah kinayah yang simbolik kepada rambut kerana kepala tidak dicukur.
Ulama menyatakan asy'aru, rambut-rambut adalah kata jamak. Dan minimanya ialah 3 helai rambut. Ha, 3 helai eh. Paling-paling kurang 3. 3 helai lah. Kira kalau perempuan tu kira lah kat eh. Saya keluar 1, 2, 3, potong eh. Perempuan tak boleh, kita tak boleh buat sama macam lelaki. Takkan kita nak tanggalkan pula tudung perempuan tu. Kan? Ha, jadi daripada celah-celah celah-celah tudung tu, rambut yang tepi-tepi telinga tu, ah eh, kak eh, ha, keluarkan 1, 2, 3, potong. Selesai. Habis tahlul. Kan? Ha, balik kita dah habis daripada larangan-larangan eh ihram eh. Wallahu alam. Yang ketiga, rambut yang dicukur berada dalam lingkungan kepala, tidak memadai mencukur janggut, misai dan lain-lain. Bagi wanita pula, mereka hanya bergunting dan tak diperintahkan bercukur secara ijma'. Jadi cukur ni yang kepala, rambut kepala ni. Ha, kalau cukur janggut je, sini tak cukur, cukur janggut je tak boleh. Mesti cukur yang kepala ni. Gunting yang dalam kepala ni. Ha, jambang, kata ada jambang sini, ha, tak apalah Ustaz, kita cukurlah jambang sini. Ha, tak boleh. Mesti yang dalam lingkungan kepala di atas. Kalau perempuan, macam saya kata tadilah, kan singkap sikit dia punya tepi tudung tu. Ha, kan ada kadang-kadang setengah perempuan dia ada rambut di apa sideburn yang panjang kan. Ha, itu boleh. Ambil sideburn tu je. Keluar 1 2 3 4. Paling kurang eh. Ha, jadi selesailah cukur tu eh. Wallahu alam. Peringatan orang yang tidak ada rambut di kepala ini sunat melalukan cukur di atas kepalanya dan ia tidak diwajibkan. Kalau tak ada rambut, misalnya kata dia botak cin. Ataupun macam sajian kita ni ha. Misalnya kata. Eh? Yang lalu saja. Ataupun kita masa yang mula-mula tu kita dah, kalau umrah kan. Kita dah cukur habis ni dalam rambut ni. Jadi kita buat umrah yang sunat. Jadi macam mana? Lalu kan lah actionnya. Ambil pusat cukur tu, jatuh je. Dah. Tapi janganlah sampai luka kat kepala kawan tu. Ha, janganlah pula kan. Buat syarat je, ambil syarat je, sub je tu je. Ha, kan. Habis, eh? Dah sempurna dah tahallul tersebut, eh. Wallahu a'lam. Tertib di kebanyakan rukun. Tertib mesti dilakukan di kebanyakan rukun mengikut susunan berikut. Pertama ihram, kedua wukuf di Arafah, ketiga tawaf, keempat sa'i. Bagi bercukur pula ia boleh lakukan selepas tawaf dan boleh juga lakukan sebelum tawaf. Adapun tertib merupakan rukun yang keenam ataupun syarat bagi percara pelaksanaan hukum dalam masalah yang berlaku khilaf dalam mazhab Syafi'i. Yang penting kita dalam mengetahui bahawa tertib mesti lakukan mengikut syarat yang telah disebutkan. Kedua, amalan umrah. Cara ringkas yang amalan umrah ialah ihram umrah. Caranya sama dengan ihram haji. Sebelum itu, ini kami telah menyatakan mengikut ihram bagi umrah. Yang kedua, masuk ke Mekah dan terus tawaf umrah tanpa melakukan tawaf kudum. Yang ketiga, sa'i antara Safa dan Marwah. Keempat, bercukur ataupun bergunting rambut di kepalanya. Jadi Safa Marwah umrah ni yang tak ada, wukuf tu saja. Ha, wukuf tu saja yang tak ada, yang lain semua ada. Niat ihram ada, tawaf ada, sa'i ada. Ha, bercukur, bertahlul ada. Ha, tu semua eh. Kalau kita tak bercukur, tak bertahlul, kita masih dalam keadaan berihram. Ini sangat berbahaya. Ha, walaupun dalam kes-kes tertentu dibolehkan ya bertahalul walaupun tidak melaksanakan ibadah tawaf dan sa'i. Boleh ya. Ha, itu dibuat semata-mata untuk membatalkan pantang larang ihram. Ha, ada perkara-perkara kadang-kadang yang tertentulah. Ha, kita tak buat tak ada nak buat tawaf, tak ada nak buat sa'i, tapi kalau tidak kita tanggung benda tu sampai balik ke Malaysia ni. Ha, letih tu kan. Ha, berihram. Nak pakai ihram pula. Pergi kerja pakai ihram. Pakai ihram kan? Saya ada ihram je kan? Ha, kacau. Eh? Datuk KP tengok pun apa pula pegawai polis pakai ihram ni. Pergi kerja. Saya dah ihram pergi tu. Ha, tak boleh eh. Tak boleh pakai. Sebab sepatutnya di Mekah lagi. Di Tanah Suci lagi sudah bertahan. Bertahalul. Ha, jadi ada kadang-kadang tertentu. Ya, yang mana okay, kita mesti buat eh. Bertahalul walaupun tak dan melakukan sa'i dan tawaf dan sa'i. Ada kadang-kadang tertentu. Wallah alam yang tu, insyaAllah kalau ada kesempatan, kita akan bincangkan dalam pengajian yang akan datang insyaAllah. Dan kalau nak penjelasan segera, bolehlah bertanya kepada guru-guru ibadah haji dan umrah di tempat kita masing-masing insyaAllah. Jadi habislah kita membincangkan berkenaan dengan amalan-amalan haji dan umrah.
InsyaAllah pada kuliah kita akan datang, kita akan sambung dengan bab yang baru, iaitu sunat-sunat haji. InsyaAllah saya untuk tahun ini kita akan cuba untuk menghabiskan kitab ni, walaupun kita akan bertemu dengan bulan Ramadan pada bulan akan datang. Bermakna bulan Ramadan kali ini kuliah tetap berjalan seperti mana biasa. Cuma hari Isnin dan Rabu itu mungkin akan ada sedikit pengisian Ramadan, tazkirah Ramadan. Untuk hari Selasa dan Khamis kuliah tetap berjalan seperti mana biasa. Biasa. Sebab kita target saya iaitu menghabiskan kitab ni sebelum Hari Raya Aidul Fitri, insyaAllah. Jadi taklah tergantung apa-apa, kita pun tak butang orang, orang pun tak butang kita, insyaAllah. Jadi itulah dia, untuk perkongsian kita tengah hari ini. Ya ma'adil Allah, yang kurang daripada kita semua. Wallahu rasulullah barakulahikum. Aku lakul azhar, sallallahu azim ini walakum. Bila idih wa taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.